Kalau anda suka makan sate, wajib cuba kuah kacang homemade ni. Pekat, beraroma dan confirm buat orang tambah berkali-kali. Pertama sekali, kita kisar 500 biji kacang tanah yang telah disangai. Kisar hingga halus dan ketepikan dahulu. Kemudian, kita sediakan bahan paste. Kisar halus lengkuas, halia, 10 ulas bawang putih, 20 biji bawang merah dan 15 biji cili hijau. Pastikan bahan ini benar-benar halus supaya kuah lebih sebati nanti. Panaskan 1 cawan minyak masak dalam kuali besar. Bila minyak dah cukup panas, tumis paste tadi sehingga naik bau dan menjadi garing. Selepas itu, masukkan serbuk jintan halus dan jintan kasar yang telah dikisar, garam secukup rasa dan asam keping. Teruskan kacau sehingga rempah betul-betul masak. Bila dah garing, barulah kita masukkan kacang tanah yang telah dikisar tadi. Gaul rata supaya semua bahan bergaul elok. Kemudian, masukkan 1 cawan air dan kacau perlahan-lahan dalam anggaran 5 ke 10 minit hingga kuah menjadi pekat dan sebati. Kemudian, masukkan 4 sudu besar gula perang dan madu ikut cita rasa masing-masing. Gaul rata semua bahan sehingga betul-betul sebati dan naik minyak. Siap! Kuah sate ni sesuai sangat dimakan dengan sate ayam, daging, kambing ataupun nasi impit.